Assalamualaikum, bertemu lagi dalam channel Edanimal. Okey, hari ni macam aku janjikan, aku nak unboxing helmet. Okey, hari tu selepas daripada video aku tanya sama X-Dot atau Gear Show, so aku dah decide lah. Setelah kaji selidik yang aku buat, aku telah beli ni. So sekejap lagi kita akan unboxing ni untuk tengok apa yang aku beli. Okay, so jom kita unboxing. Okay, jom kita tengok macam apa benda yang aku beli ni, brand apa. Payah juga beli pisau tajam ni. Oh, sini fan pula aku koyakkan. Tada! Aku memilih untuk membeli. Oh, rupanya saya ingat punya ni. Oh, dia bukan atas lah. Salah lah guys. Salah lah. Tak boleh surprise aku ni. Ya. Alamak. Okey. Ini dia barang yang aku beli. Helmet Gear Show. Yang aku nak tunjuk isi dalam dia. Ni first time aku beli helmet yang ada kotak. Selama ni dapat pada kedai je. Okey. Helmet duduk dalam bag ni. Ni helmet. Okay, so ini clear visor dia. Aku minta dia orang tolong tukar sebab aku nak pakai visor lain. So ni rupa original clear visor dia. Trackshaw. Okay, dalam kotak tak ada apa-apa. So jom kita letak kotak tepi dulu. Okay guys, ini yang dalam tadi aku cabutkan tadi. Dalam ni ada macam kad. Tengok ni kad bagi tahu pasal produk Gear Show lah. Okay, yang penting ni adalah 100% buatan Malaysia. Okay. Okay, ni untuk macam nak kata manual lah, aku pun tak pasti. So dia kata safety dia lah. Okay. Okay, ini stiker-stiker dia. Ni stiker-stiker. Lebih tak ada apa-apa. Jom kita beralih kepada
Oh, kereta pula kau. Helmet pula. Kembali pada helmet. Kat sini dia punya intake angin masuk. Saya tak tahu biarlah sangat lah. Ok, kalau ni dia macam dia ada dua step. Satu, dua. Satu, dua. Ok, so open. Ok, ni depan untuk lubang angin depan lah. Intake depan masuk. Ok, so kita pergi ke belakang. So ni aku rasa exhaust dia, angin keluar sini, atas yang ini dua. Ok, dan bawah ni. So ini size L, berat dia lebih kurang 1.4 kg. Aku dah tukar visor. Tengok pada dalam dia pula. Ok, ni dalam dia punya kemasan padding. Bagi aku agak menarik. Ok, untuk buka visor dia perlu unlock dulu lah, sebab sini ada button. Sini pada bawah barang. Ok, kat sini ada ruangan untuk lock. Ini dia punya lubang. Ok, ruangan dalam dia macam ni ya. Macam gini je. So guys, itu yang aku tunjuk. Ok, ini yang aku tunjukkan. Kualiti terbaik. So aku akan upkan sekali lah. Saya ada Shopee punya link. So aku puas hati. Padding best. Cuma visor tadi mula-mula aku kikuk untuk buka. So now terbaik. So yes. Ok, jangan lupa untuk like video Dan, share video ni, subscribe channel Dan. Ok, dan jangan lupa tekan butang loceng. Assalamualaikum, bye bye.